estés. King. Yeah. Oh, tengok-tengok jadual kelas ni. Kelas. Aku tengah di Star 6, aku tak ada overlay. Main dia tadi main seorang kan. Jadi dia tak ada overlay. Lama tak main. Aku. Sekejap, tutup pintu sekejap. Kau dah ada rank kan? Dah. Oh, tak main lagi. Lagi dua ke satu. Kipas aku ke? Tak. Kipas aku. Oh, drink game kau. Drink apa tu? Copper. Bronze.
kau selalu main CS. Tak mau main G-mod. Getting what? Ini casual. Anak goreng terus. Nanti ya. Kita boleh dulu sekarang. Ya, kenapa? Okey. Wait, King ni siapa? Abang Awi. Bapa eh. Kau dah tu. Awi yang penyanyi tu. Ceng. Atolam semua SK Akif. Pisang sangat eh tu. Tahu, aku duduk dalam Discord tadi. Aku semua duduk dalam Discord mute mic ya. Oh, wei, apa dong buat eh? Apa lama je dia main. Gila, mu tu lah, tak tahu sedia apa nak season Arsis baru ni. Aku punya Arsis dia macam ni. Dia kadang-kadang laju kadang-kadang. Nak buat checklist bangang. Tukar cek makanan banyak-banyak. Tukar cek mushroom, tukar cek wicks. Tukar cek cut grass, tukar cek seed aki. Tukar cek kayu, tukar buat campfire. Tukar buat weapon, tukar buat aku. Tukar cek batu. Tukar cek emas, tukar cek soap. Saya pun. You need to load the biohazard container. This is okay. You ever take with us, sir? Yes. Come from, come from. I saw it, I wrote. Continue, man. Sana muka pulut dulu. Kim Liu Wai. 10 seconds. 5 seconds. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Aku ingat lah. Push dia tinggal. Panah, dia nak rasa tak? Haa? Tak buat, satu yang dalam disitu. Ya tak, ya. Banyak smoke ke? Dah, dia tak tengok step. Ini dah banyak smoke, try lah. Revive kau. Awak yang mata buka eh. Babi bayi. Acah lah semua. Bad with us. Apa eh? Dia kadang-kadang laju, kadang-kadang lama tu. Kalau lama memang lama. Locate the biohazard container.
Dengan meletup kat bawah je. Panjang umur. Biasa MCT. Lepas dulu. Boleh jadi sama ni. Sisa bodohnya. Dia balik mana tu? Let's play 1v1. Aku nak biasakan dengan kau nak op ke kau nak AK main AK eh? Kau main CS dalam lobby ni. Dah berdosa bang kan tu. Bocek je bang. Aduh. Saya nak cakap orang baca satu lobby. Tak. Kita punya ketua ni ada budak pandai sangat pergi buang bocek. Siapa lah budak. Aku ada. Ya korang main CS kan? Sibuk nak dengar lagu. Kena buang lah semua apa ni. Bot. Channel. Oh. Lol. Main kom 5 first squad kan. Nak dengar lagu lah seorang. Lepas tu pergi channel lain. Lepas tu tak dengar call out. Kena buang channel tu. Kita orang. We need to protect the biohazard container. No. Itu apa dah uji lah.
Dulu tak main asis, aku nak main asis tau. Main lah. Tak sia. Tu berapa salah lagi. Takkanlah masalah ni. Ya, yeah, aku try low out petang you play. Kalau low out you play, pasal low in low. Aku buat macam ni macam tu, tak jadi. Orang ni, ya. Pasal nak jalan tadi. Jangan rezeki bukan di. Oh, orang ni orang ni. Ini nggak kesalahan yang dia dah lakukan. Ma, esapu. My man, there's no place to map, babe. The fight the map, bro. Doorway trapped. Stay clear of blast zone. Gee, we solve. Lubang bersalam atau kita masuk? Lubang bersalam. Bersalam, eh. Kau nak buat masuk? Damn, this one is one. Mungkin aku tidak mampu kena-kena. Aku tak jumpa tu, mah. Aku jumpa 3 star. Kau nak 3 star, mah? 3 star. Ah, mampu ya, ambil je. Ambil je. Apa aku lebih ni? Views on into F. Interrogation. Ya. Tak sampai gitu. Tak apa. Planting toxin. Oh, try go. Kena fuse tu. R4 found the biohazard container. Ama. Beri kit benda ni. Tak ada nak dah. Satu dalam side. Ah! That's my tap. Dia dalam inside dia. Boss on me. Nice. One more down. Nice. Penting kamera. Bakut teh. Last time fuse upstairs. Last time upstairs. Aku takut dua-dua ekor kena pergi sekalian. My god, apa? Janganlah. He drop down, he drop down. Care. He's on my left. Oh, there? On ping. He's on ping. Tak nampak. Kanan dia. Tak nampak. On site. Udah. Nah. Four eliminated. Tak nampak lagi ni. Kita main kill tu boleh buka dah. GG. Tolik aim. GG. Round tu. GG boys. Oh no, the fuck. Oh, okay, saya mah. Ah, no. Okay mah. Cakaplah awal. Amuk mana ni mah? Cakaplah bega. Aduh. Engkau tahu aku tanya engkau, kau diam je mah. Cakap sesapu. Amah. Tak ada mah di MP. Nampak cakap tu. Oh no. Jauh kali. Wood. Dan lagi posisi ni kan. Gigi asis problem. Asis lah, what's going on? Tak ada. Bawa apa?
Kau buat apa? Kau buat apa? Down to 5 seconds. Sama lah ni. Dah beri cute. Oh ya, dah cute eh. Op 4 has found the biohazard container that they will attempt to locate it during the assault. Jadi kau ngene lo pistol. Shotgun dah. DSD, DSD. Aku setiap ni set lah. Ikan pecah. Kita... Sekejap mah, aku join ni pun. Dia masuk daripada depan ni, bah. Bukan, dia tak masuk dari garaj. Tak tinggal. Kamera garaj ke dia? Ping kalau boleh. Yeah, nak kembali from garage. GG! Legion! Alamak, bodohnya. Legion, come on. Legion di bawah dia kenapa? Dia wall bang aku. Babi. Alamak, cepatlah. Benci tu lagi. Masuk situ ada lubang. Bila masuk dari mana? Friendly last operator standing. Hello. The biohazard container. All friendlies were eliminated. Kalah. One more round. Tidak, kini nak main ini. Tak boleh, tak boleh. Punya RC okey. Siapa punya? Kau. Kau punya? Oh dah. Dia kadang-kadang buka, kadang-kadang teruk lah. Macam biasa tapi dia dah jarang berlaku lah benda. Okay. Sebab aku je yang jarang main RC. Main tak sebab kadang-kadang aku main CS macam tu kak, je 60 FPS lah. Sepatutnya CS 200. Mak. Satu je mak. Pada tukar ni. Nah. Pada tukar apa ni? Terima kasih.
sampai dapat. Aku bagi call satu link kau masuk Discord ni. Okay. Lahu. Dos. Hello. Dos. Ada nak kita masuk. Saya tengah datang. The following call may be recorded for personal safety. So nanti kau sama engineering kat UKM kan? Yes. Yes. Biasa aku pun dia. Apa dia? Selalu aturan sini nanti. Apa dia? Tak tengah tadi. Selalu aturan bangi. Selalu ada di situ. Dah orang sini. Kan pucung lagi orang bangi. Terus tak ada beza. Bang ini pun macam cacat tempat kedua lah. Salah satu sama pergi. Aku biar awal kerja aku tak suka. Aku tak tahu apa orang suka. Tak nak band OKB dulu. Kalau band OKB dong, enemy come band checker. Senang. Tahu lah, orang selalu ambil Blitz. Kita je tak nak ni. Kita tak letih counter Blitz. Dia jangan kau tunggu member kau ni. Invite. Oh, dah mas. Mana kau? Tak ada di sini. Okey, tersi. Yes. Jangan nak invite ni, saya dah tak keluar. Invite game. What is that? Saya nak aman sikit, kau tak tahu dia main-main. Aku tak faham kan. Dia aku. Kau punya server. Bapa Tose main arang tak boleh. Tak ada yang ada yang ada kawan aku baru lagi. Tak ada main an. Oh tak ada. Bukan rank an. Sorry. Dia main apa? Casual. Please. Diri tadi baru lagi. Baru eh. Baru dia ni. Sudah fresh. Fresh. Baru keluar. Tak ada record-record buruk lagi. That warrior that side. Apa ni 13 sampai 18 ni ada tournament khas? Sekejap tak tengok. Apa? Kat mana? Tak tahu. Kau tengok dia 2 Januari. Tapi Malaysia punya orang Malaysia anjur. Tak perlu ya. Yeah. Tolong jangan ambil DOKB. Ambil DOKB mati. Tak suka baik DOKB. Kadang-kadang annoying. Aku ha? DOKB annoying. Yes. Atau tak suka sebab dia ambil cam. Ambil cam. Kita kadang-kadang terfikir juga nak musnahkan cam ke ataupun nak stay. Oh kalau dah jumpa. Dah jumpa dulu, kau bunuh, kau buang. Cam dulu.
Kau dah beli SSD kan, tu laju kan. Apa dia? Kau dah beli SSD. Aku beli SSD tapi aku tak tak lagi yang pula CS kan. Sebab RCS laju. Kan kan, tak boleh kan. Dah dah lupa dah. Alamak. Oh, oh ya, ya, satu kan. One was mana ni? Dah dah lupa. Oh nak dapatkan aim tu lagi. Satu kamera sudah. Activated device. Op 4 located a bomb. Detected. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Don. GG nak. Dia nak run out je dah kenapa. Cukup ke lagi? One outside, mana? Okay. Sampai mampu sih di bandi. Gak main betul ni. Mana? Dia bertujuh dah run out kan. Macam mana dah boleh lepas bom? Bawa drone tu. Iban ni memang bijak. Iban ni budak baru ni. Dia tak nampak, tak musnahkan cam. Aku kena setiap scan dia. Jangan scan. Lepas lah. Wow, aim. Dia tengok aim tangguh je dia tadi. Kamera aku bantu je. Dia dah masuk? Kat mana? Saya follow. On me. Kau tengah di turun bawah, okay? Okay. I got another chance. One in the lobby. My aim! Allah! Serius tu? Di mana? Kat atas lagi? Lepas tu kat bawah dah ada orang kat belakang bawah. Sorry boy. Dah masuk usai! Vigil! Masuk usai! Oh, ada orang ambil castle. Kamera aku dah tak ya. Aku dah aim kepala orang tu tapi aku lambat shot. Yang mampu. Eh, biasa macam kita dulu je dalam ni. Ya, member kau dah dalam disconnect. Oh, dah dengar bunyi disconnect. Ya, kan dia main dia macam ni. Kalau orang tu slow lambat yang kita nak headshot. Lepas saya kat headshot dah bumbu ajam tu. Bunuh habis dia. 10 seconds left. Dengar tu. 5 seconds. Cam in position. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Satu hash aku buka. Dua red. Dua low. Aduh.
Tunggu kau pula. Tiga orang. Tolong tengok kan. Ah! Oh. Ayo Allah. My God. Sebab bila main Monty ni? Baru-baru ni boss style ni. Start main ni Monty. Bagus crush. Apa rasa playstyle kau suka tukar-tukar main tau? Sekejap tu. Tak setia. Tak ada satu fitur. We need to locate a bomb. Ini bagus juga macam tu, macam tu macam semua PT, anda kata PT kena bom, kau di tanggung ni main tak? Ah, tak sempat scan. Tak nampak dah. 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 Tak dengan C4 kat sini tadi. Jangan rapat sangat ini. Lagi last ni semua kat sini. Kau pecahkan tu, pecahkan tu. Mana? Pecahkan yang di punya shield. Okey, tu api. Sini boleh. Ramai. Ramai. Okey, warung boleh kita je. Jangan. Mati.
Terus satu. Ya. Sudah tadi kita touch atas, kita salah. Kita push lagi awal laju. Eh, dah gila kali. Dah okey. Tapi timing tak baik. Aku masuk dia lepas lubang aku. Boom, Jager pada atas. Saya tak keluar. Messi S lah. Apa? Messi S lah. Tak nak. Dia orang member-member tu semua nak Messi S lah. Dia orang sekarang tak lah. Tiba-tiba main DST. Game lama. DST? Dia orang staff together. Game 2D. Macam tu. Aku malah nak beli. Dia baik. Sebab aku, duit aku, apa ni? Aku habiskan beli apa hari tu? Ha, beli Gmail. Beli apa? Oh. Gmail. Ada sale, Steam Wallet pun cukup. Dengan PD tu habiskan Steam Wallet, saya tak ada. Lah muka ni arsik ni. Arsik sini. Alah, lalu nak kekeri. Mana ya? Mana-mana cangka ayo. Satu tim naik ikut tangga ni, satu tim kau dapat LMG. Kali Last operator standing.
Protect the bombs. Bagi kalau bisa cukup. Jogo Goyo Op 4 has located a bomb. Wait, you're right. Mana? Oh, kali bapa ni kill hole. She's dead. Eliminated. Mission. Oh,